nazifan, bersih, pakaiannya bersih, tangannya bersih, kukunya bersih, mulutnya bersih, songkoknya bersih, selendangnya, syalnya pun bersih. Faham tu? Jangan sampai nampak kuku kotor. Faham tu? Jangan sampai nampak ada kotoran pada mata, kotoran pada hidung. Faham tu? Kalau Sayyidina Imam Malik alaihi rahmatullah tidak hadir dalam majlis ilmu kecuali beliau mandi dulu, supaya nampak bersih karena menghormati kepada ilmu. Tamam. Kemudian mutatahiran musta'milan as-siwak, dalam keadaan bersuci, hadir majlis, hadir halaqah dalam keadaan berwudu. Jangan sampai hadir majlis, hadir halaqah tidak berwudu. Time dah salat baru mereka keluar masing-masing nak pergi berwudu. Ini talibul ilm yang tidak bersedia menghadiri atau mendapatkan ilmu. Akan dapat beza orang yang hadir majlis ilmu dengan berwudu dengan yang tidak berwudu dari segi keberkatan. Faham dong? Gal mutatahiran, dalam keadaan bersuci. Musta'milan as-siwak, menggunakan siwak sebelum majlis. Farighal qalbi min al-umur asy-syaghilah, dadanya tidak disibukkan dengan hal yang lain. Ini datang itu dalam keadaan bersedia, concern, fokus, tidak sibuk dengan hal lain, tidak sibuk dengan nak balik rumah, tidak sibuk dengan apa yang nak dibuat pada hari esok, tak sibuk dengan makan, tak sibuk dengan minum. Faham tak? Jadi datang, hati itu sudah bersedia. Macam saya ceritakan yang tempoh hari, siapa namanya? Siapa? Al-Habib Abu Bakar masyhur. Allah yarhamu rahimahullah. Diceritakan oleh Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Jufri, Al-Izzal Abidin Al-Jufri. Habib Bakar masyhur masa hidupnya kalau hadir majlis tepatnya Habib Abdul Qadir bin Ahmad, daripada rumahnya itu sudah siap. Dia punya tip, dulu pakai tip style lama yang pakai kaset tu. Dia punya dah ready, baterainya sudah ready, dia punya tip pun sudah ready, kasetnya pun sudah ready, dia punya mikrofonnya pun sudah ready semua. Datang pergi ke majlis sebelum Habib Abdul Qadir turun. Datang awal, bukan datang lewat. Faham tak? Dan adab di majlis, muridnya datang dulu. Menghadiri majlis, murid yang menuju kepada ilmu, bukan ilmu datang kepada dia. Bila sampai, duduk di hadapan Habib Bakar masyhur itu. Duduk di hadapan, terus letakkan dia punya selendang, letakkan di kepalanya, tutup. Dia tak fokus kepada yang lain dah. Sediakan dia punya tip semua. Habib Abdul Qadir datang, bangun semua, sambut. Mula kelas dia dah ready dengan dia punya tip depan. Dia tak toleh kanan, tak toleh kiri. Dia letakkan qutrah itu, penutup, bukan untuk apa, supaya matanya tak toleh kanan, tak toleh kiri, fokus kepada Habib Abdul Qadir bin Ahmad. Selesai, lipat semua, tutup, masuk dalam beg, terus pulang. Tak jumpa dengan siapa, tak sembang, tak gelak ketawa, tak ada gurau. Karena melihat apa yang baru didapat daripada Habib Abdul Qadir bin Ahmad sedang full didapat di dadanya. So tak mau semua benda itu hilang dengan ketawa, dengan gurau, dengan yang lain-lain. So ingin dibawa terus balik ke rumahnya. Hal yang ada dalam hatinya. Faham tak? Qala wala yadkhul bighairi isti'dzan. Dan tidak masuk dalam majlis kecuali dengan izin. Idza kana asy-syaikh fi makan yahtaju fil isti'dzan. Kalau di tempat yang diperlukan isti'dzan, contohnya belajar dalam bilik dan biliknya tertutup, dan itu private, jangan terus masuk. Isti'dzan tu tutup pintu, boleh masuk ke macam tu, kecuali kalau open. Tamam. Wa an yusallim ala al-hadirin idza dakhala wa yakhussuhu, dan mengucapkan salam kepada semua yang hadir jika majlis atau kelas belum bermula. Tapi kalau kelas sudah bermula, maka tidak boleh mengucapkan salam kecuali kepada orang yang ada di sebelahnya. Dia sampai, datang di belakang situ, kalau datang lewat, ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, yang sebelahnya saja.
Kalau dia Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, semua jawab salam. Jadi fokusnya orang dah lari semua. Karena menjawab salam. Tamam. Dan mengucapkan salam secara khusus kepada asy-syekh. Selagi syekh belum mengajar. Tapi kalau sudah mengajar, duduk terus. Nah. Dan tidak melangkahi orang, sebagaimana saya jelaskan pada pertemuan yang lalu. Dan duduk di mana berakhirnya majlis, yakni tidak melangkahi orang. Di mana majlis berakhir safnya, di situlah dia duduk. Kecuali kalau mendapati ada ruang kosong di hadapan tanpa mengganggu orang yang sudah duduk lebih awal, maka boleh maju ke hadapan. Dengan syarat ada ruang kosong dan untuk maju ke hadapan tidak kacau orang. Tapi kalau duduk ke hadapan kena langkahi orang tidak boleh yang begitu. Naam. Illa an ya'dhana lahu asy-syekh fi taqaddum, kecuali kalau dia dah duduk di belakang, syekh panggil maju ke depan, maka dia kena maju ke depan karena disuruh oleh asy-syekh. Au ya'lama fi halih mithar dzalik, atau kalau dia mengetahui ada sebab untuk dia dihadapkan ke hadapan. Naam. Faslun fi adab talibul ilmi ma'a rifaqihi. Bab adab-adab pelajar ilmu bersama dengan kawan-kawannya ketika berada di majlis. Kata Imam An-Nawawi, wa yanbaghi aidan an yata'addaba ma'a rifqatihi atau rufqatihi wa hadiri majlis asy-syekh. Hendaklah beradab kepada teman-temannya yang atau orang-orang yang hadir dalam majlis asy-syekh. Fa inna dzalika ta'addubun ma'a asy-syekh wa siyanatun li majlisihi. Karena beradab dengan teman atau orang-orang yang hadir di majelisnya syekh, yakni gurunya, hakikatnya dia beradab kepada asy-syekh dan juga menjaga kehormatan majelisnya asy-syekh. yakni menghadiri majelis di mana di majelis itu gurunya menyampaikan ilmu dan dia datang di situ. Maka hendaklah dia beradab kepada orang-orang yang ada di sekeliling, kanan kirinya, ya kan, tidak duduk yang menyempitkan orang di sebelah atau mengganggu fokusnya. Paham untuk melihat kenapa kita perlu hadir majelis itu, dalam majelis ilmu dalam keadaan wangi supaya tak mengganggu, khawatir lepas keringat ke atau daripada kerja dapur ke wala khidmat ke wala kerja yang ada bau kurang sedap mungkin mengganggu kepada orang sebelah. Termasuk juga memberikan layanan, nak pinjam pen ke paham tu, atau kalau kita sedang memegang kitab, orang sebelah tak ada kitab, letakkan sebelah situ supaya bahagian dari supaya dia boleh tengok juga apa kitab yang dibaca. Jangan pula tutup kitabnya macam tu, dia kedekut nak share. Itu kalau kepada kawan. Sama juga kalau yang hadir dalam majlisnya syekh orang daripada luar. Tetamu datang daripada luar. So kita kena layan juga. Karena melayan kepada mereka, beradab kepada mereka sama dengan kita beradab dengan syekh dan menjaga nama baik syekhnya. Sehingga dengan kita beradab kepada orang luar yang datang pada majelis gurunya, itu hakikatnya menjaga nama baik gurunya. Jadi orang yang dilayan orang luar tuh, kalau dilayan dengan anak muridnya syekh, ya syekh ni hebatlah, tengok anak muridnya itu dia layan kepada kita. Faham dong? Kita di sini datang orang daripada luar kan, untuk salat tarawih ada di sini. Faham dong? Layan dengan baik. Bila nak sesuatu, bila nak pergi beli air atau nak minum, kalau sedang morih ataupun ada jamuan dikedepankan, tanya apa kabar Pak Cik, sehat? Saya Fulan bin Fulan, saya daripada sini, doakan saya Pak Cik. Itu kan bahagian daripada adab.
Nah, jadi jangan nampak orang luar datang ke sini tak ada orang layan dia. Macam dia tak ada. Jangan sampai begitu. Jangan masing-masing sibuk dengan dia punya kitab, sibuk dengan dia punya hal, sibuk dengan dia punya hal, tamu tak dipedulikan. Dengan begitu, tamu itu mengatakan, ini murid-murid diajar apa oleh syekh ini? Dia tak hormat kepada orang tamu datang daripada luar. Jadi beradab kepada orang yang hadir dalam majlis syekh, itu hakikatnya beradab kepada syekh juga. Faham dong? Jumpa, salam, cium tangan. Kalau dia orang dewasa, orang sudah berusia, kalau hadir di majlis, biar maju ke depan, dikedepankan dalam saf. Faham dong? Kalau perlu untuk bersandar, ambilkan kursi. Faham dong? Jadi semua itu bahagian daripada melayan kepada orang yang hadir dalam majelisnya syekh. Itu adalah bahagian daripada penghormatan nama baik kepada guru itu, kepada syekh tersebut. Faham dong? Jangan kaku. Jangan ada sifat, ini bukan kerja saya. Jangan begitu. Faham dong? Qal fa inna dzalika ta'addubun ma'a syekh wasyanatun li majlisihi. Panggil dengan panggilan yang sopan. Kalau tua panggil pakcik atau panggil atuk. Kalau lebih tua sikit daripada kita panggil abang. Jangan panggilan yang jangan panggilan tak sopan. Awak ni kan datang sini. Jangan begitu. Panggilan penting. Fa inna dzalika ta'addubun ma'a syekh wa siyanatun di majlisihi. Baik itu di majlis yang di madrasah atau di majlis di luar. Bila berada di majlis di luar, orang kalau nak bersalaman dengan syekhnya, bagi orang beri peluang kepada orang. Jangan berbuat sama dengan orang. Pasal anak murid kepada syekh itu dah hari-hari bermanusia dengan syekh di sekolahnya, di madrasahnya, dia boleh salam, dia boleh jumpa, dia boleh tanya, boleh minta air, contohnya kan. Tapi kalau majlis umum, majlis di luar, di masjid ke, wala di mana ke, orang-orang nak salam juga. Orang-orang itu bukan kerap dengan syekh itu. Mungkin sekali-sekala aja bagi orang luar peluang. Yang nak datang ke, nak apa ke, kita mengalah, mendahulukan orang lain dulu. Itu bahagian daripada menjaga kehormatan dan nama baik syekh tadi. Kalau murid syekh sama-sama berebut dengan orang, kan hari-hari dah jumpa dekat madrasah kan. Kalau madrasah kan tak perlu berebut. Di luar kalau bersama-sama berebut nanti orang kata, ini murid dah hari-hari dengan gurunya, apa pasal kat luar masih berebut juga? Macam tak pernah jumpa. Faham dong? So menjaga kehormatan syekh, baik itu di dalam atau di luar. Faham dong? Wa yaq'uda baina yaday syekh qi'datal muta'allimin la qi'datal mu'allimin. Dan duduk di hadapan syekh, duduknya orang yang belajar, bukan duduknya orang yang mengajar. Maksudnya adalah cara beradab dalam duduk bersama dengan di hadapan syekhnya dalam majlis. Macam itu hadis Jibril yang cukup masyhur tu kan. Jibril datang kemudian duduk fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi. Lebih kepada cara duduknya itu duduk duduk tasyahud awal. Faham dong? Jangan duduk depan syekh kakinya ke depan macam tu. Jangan duduk di hadapan syekh bila bersila kakinya di atas macam tu, sehingga macam telapak kakinya boleh nampak macam tu. Faham dong? Atau jangan duduk di hadapan syekh ada macam bersandar gitu macam mana. Mungkin syekhnya bersandar ada sakit pinggang ke wala apa ya. Murid tak boleh macam tu. Kurang sopan duduk di hadapan syekh bila menggunakan habwah. Tahu habwah? Dalam kelas tengah mengajar. Faham dong? Majelis-majelis yang lain, majelis umum open apa semua tengah ramai-ramai apa semua, okeylah.
Tapi tengah serius, majelis-majelis yang private, majelis yang elakkan daripada menggunakan habwah. Faham dong? Apa tujuannya? Beradab dalam majelis ketika berhadapan dengan gurunya. Melihat kata Imam Syafi'i mengatakan, saya itu kalau di hadapan Malik, Imam Malik mengajar tak berani buka lembaran kertas itu dengan suara yang kuat, takut mengganggu konsentrasinya Imam Malik. Faham dong? Karena fokus. Dan di antara adab menghadiri majelis di hadapan Syekh, mengelak daripada sibuk dengan benda yang lain. Handphone. Faham tu jangan. Tengah majlis, tengah Syekh mengajar, jangan sibuk dengan handphone. Bagi off itu handphone. Unless ada hal-hal emergensi apa semua kan, dalam kondisi-kondisi tertentu. Katalah itu murid sedang menunggu berita, orang tuanya masuk hospital kah, wala apakah, dia dalam majlis, dia mustahak untuk dia menunggu khabar yang mustahak. Hal ini pengecualian. Di kulli qa'idatin mustathnayat. Setiap hal-hal yang kaidah ada pengecualian. Tapi tidak menjadi kebiasaan seorang tengah dalam kelas sibuk dengan Facebook, nak update, nak upload status, ya kan? Nak lebih advance, kata betul lah. Aku hadir majlis tempat Syekh Fulan, aku kena hantar gambar. Faham dong? Karena fokus, tidak sibuk dengan yang lain. Macam kita kalau dengarkan khutbah itu kan, khutbah hari Jumat. Kalau kamu berkata kepada teman kamu sementara khatib menyampaikan khutbah, maka akan menjadi lagha. Dan kalau orang lagha tidak dapat pahala Jumat. Apa tujuannya itu? Kan supaya fokus. Sehingga dalam menghadiri sholat Jumat itu kan ilmu, majelis ilmu. Khatib menyampaikan khutbah. Khutbah itu kan pengajaran. Jadi fokus. Zikir kita tak boleh dalam tengah khatib tengah berkhutbah. Tidak boleh zikir. Faham dong? Karena kalau berzikir macam mana? Dia nak fokus zikir. Karena dengar khutbah. Ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah tidak meletakkan dua hati dalam dada seorang. Boleh fokus khutbah, boleh fokus zikir. Tak boleh. Walihada tidak dibenarkan seseorang tengah hadir majelis ilmu pegang tasbih. Subhanallah. Yang mana satu dia nak dengarkan, nak berzikir. Dengan khutbah pun sama. Tidak boleh kita sebut dengan tasbih. Baik itu tasbih yang panjang atau tasbih yang pakai yang otomatik itu, yang pakai number itu. Apa tujuan semua itu? Fokus. Supaya tangan, mata, telinga, kepala, badan, semuanya tertumpu kepada satu benda. Yaitu ilmu yang akan disampaikan oleh Asy-Syaikh. Faham tak? Semua itu adab. Faham tak? Yang banyak mengganggu sekarang adalah handphone. Oleh sebab itu kenapa di madrasah ini kita tak benarkan pelajar pegang handphone. Bukan tak boleh dikontak dengan maknya. Kita bukan tak tahu murid-murid ini ada orang tua untuk rindu. Kita pun pernah sekolah madrasah juga dulu, kita tahu. Paham dong? Tapi untuk kebaikan murid itu sendiri supaya fokus. Karena datang ke sini bukan untuk rindu-rindu, untuk belajar. Nanti balik lepas rindulah, kan? Ada masanya kita lepas rindu, ada masanya kita belajar. Masing-masing ada tempatnya. Wala yarfa' sautahu raf'an balighan min ghairi hajah. Jangan mengangkat suara tanpa ada sebab. Bila ingin bertanya, tanya dengan nada suara yang sederhana. Jangan ada marah-marah. Faham dong? Bahagian daripada adab Syekh mengatakan. Bila ingin bertanya kepada Syekh, jangan interrupt tengah Syekh bercakap, dipotong pembicaraannya. Faham dong? Memang dihantarkan kertas atau angkat tangan seperti ini. Bila dihantar kertas atau angkat tangan, Syekh akan berfikir bila dia akan berhenti dalam mensyarahkan untuk menjawab soalan atau memberi ruang kepada orang itu untuk bertanya. Tapi kalau tengah bercakap,
Enggak bercakap, ya Syekh. Dia kan sedang bercakap. Kan memutuskan pembicaraan orang itu tidak sopan. Ketika Abdullah bin Umi Maktum memotong pembicaraan Nabi, Nabi tak suka. Karena memang dari segi adab tak boleh orang itu memotong pembicaraan orang lain. Biar habis selesai dulu. Kecuali kalau pembicaraan itu mungkar. Baru kita stop. Wala yarfa'u sautahu raf'an balighan min ghairi hajah. Wala yadhak. Jangan ketawa. Dalam majlis, jangan sembang-sembang dengan kawan. Gitu. Tak boleh macam tu. Kecuali kalau syekh tu cerita hal-hal yang lucu, silakanlah ketawa. Jangan syekh cerita lucu tak ketawa pula, kan? Jadi ada masanya ketawa pun kena ada batasan. Jangan ketawa sampai jungkir balik macam tu. Ketawa yang sederhana juga, sesuai dengan adab dalam kita ketawa juga. Faham tak? Jadi karena dalam majlis itu bila murid ketawa satu dengan yang lain, kan? Nanti syekhnya tersinggung, ketawakan aku kah dia? Jadi mengganggu. Seperti mana dilarang sibuk dengan handphone, sibuk dengan tasbih tidak digalakkan, sibuk dengan hal-hal yang lain pun boleh mengalih perhatian dengan ketawa pun tidak dibenarkan. Wala yadhak wala yukthir al-kalam min ghairi hajah. Dan jangan banyak berbicara tanpa ada sebab. Bila dalam majlis ilmu, bila berbicara, berjumpa dengan kawan dalam majlis itu, jangan mengganggu kawan dengan banyak berbicara. Itu kawan hadir majlis untuk dengarkan syekh itu menyampaikan ilmu. Kalau awak datang, yang lain datang ajak sembang, akhirnya dia tak fokus dengan syekh tu. Tahu tak semalam bola sepak siapa menang? Tahu sembang, itu dia punya bawa bola tu kan? Iya. Dalam majlis ilmu. Akhirnya dia mengganggu kepada kawannya. Menjadi sebab kerugian kepada kawannya. Karena tidak fokus. Faham tu? Tidak berbicara dengan temannya kecuali dalam keadaan darurat. Nak pinjam pen. Nak sesuatu yang mustahak sangat. Faham tu? Wala yukthir al-kalam min ghairi hajah wala ya'bath biyadihi wala ghairiha, dan tidak ya'bath bermain-main dengan tangannya atau dengan yang lainnya. Macam tadi saya katakan, tidak sibuk tangannya dengan handphone atau dengan dengan pen atau dia menconteng-conteng macam itu. Tangannya jangan sampai banyak bergerak. Faham tu? Sama juga dengan matanya atau badannya. Sikit-sikit macam tak boleh duduk diam. Tapi penuh dengan as-sakinah. Penuh dengan as-sakinah. Wala ya'bath biyadihi wala ghairiha. Tidak sibuk dengan tangannya. Seperti apa? Cakap korek hidung. Tengah majlis dia masuk tangannya dalam hidung. Atau masuk dalam mulut tangannya nak kompek apanya, mungkin sisa makanan kot. Tak boleh. Jika ada hal-hal yang mengganggu darurat, tutup macam ni. Supaya tak nampak orang. Lagi-lagi kena kamera. Satu dunia tahu dia korek hidung nanti dia. Faham tu? Terlepas daripada ada kamera atau tidak ada kamera pun tetap dalam majlis kena dijaga gerakan tangan, gerakan kepala, gerakan mata, semua anggota kena diperhati. Faham tu? Bila ingin membersihkan sesuatu yang kotor, ada sesuatu yang kotor pada kawannya, pada hidungnya, habis sikit. Awak ada kotoran sikit. Bila ingin bersihkan, tutup macam ni. Baru bersihkan. Faham tak? Ada dalam majlis menjaga penampilan-penampilan yang sedemikian. Wala yaltafit yaminan wala shimalan min ghairi hajah, tidak menoleh banyak ke kanan dan kiri tanpa sebab. Faham tak?
bal yakunu mutawajjihan li syekh musghiyan ila kalamihi. Tapi dia akan fokus dengan syekh dan memberikan semua pendengarannya. Lihat kita dalam Al-Quran pagi tadi kita bahaskan apa itu? Aw alqas sam'a wa huwa syahid. Dzalika liman kana lahu qalbun aw alqas sam'a wa huwa syahid. Pengajaran itu akan didapat kepada orang yang ada hati, maksudnya ada pemahaman. Wa alqas sam'a, melemparkan pendengarannya, fokus. Syahid dalam keadaan dirinya itu sedar. Artinya sedar tuh ingin mengambil pemahaman daripada apa yang didengar. Bukan hanya dengar saja. Paham dong? Karena kadang orang itu boleh dengar, mata tengok, seakan-akan fokus dengar. Ternyata pikiran pergi tempat lain. Jadi apa yang dicakap masuk kanan keluar kita. Wahwa syahid, mendengar dan dia fokus. Dan dia paham. Ada berkenaan dengan beberapa hal terkait dengan menghadiri majelis di hadapan gurunya. Baik itu majelis di dalam bersama dengan gurunya atau majelis di luar. Wa mimma yata'akkad al-i'tina an la yaqra' 'ala asy-syekh fi hali syughli qalbi asy-syekh wa malalihi wa istifazihi wa ghammihi wa farahihi wa ju'ihi wa 'atashihi wa nu'asihi wa qalaqihi wa nahwi dhalik mimma yashuqqu 'alayhi aw yamna'uhu min kamali hudhur al-qalbi wan nashat wa an yaghtanima awqat nashat asy-syekh. Kesimpulannya, dalam kita belajar dengan syekh ini hendaklah tidak mengganggu momen-momen tertentu pada syekh. Artinya kalau gurunya lagi letih, lagi sedih, atau lagi happy sangat ada hal-hal menggunakan, jangan diganggu dia bawa kitab. Syekh, saya nak baca kitab. Saya nak minta ijazah, saya naknya. Orang tengah letih, orang nak rehat, orang nak tidur, orang tengah lapar. Paham dong? Artinya mencari momen terbaik untuk dia belajar. Mengelak daripada mengganggu keselesaan atau privasi pada syekh, walaupun kita ingin belajar. Paham dong? Itu bahagian daripada adab kepada syekh. Wa min adabihi an yahtamila jafwat asy-syekh wa su'i khuluqihi. وأن لا يسده ذلك عن ملازمته واعتقاد كماله ويتأول لأفعاله وأقواله التي ظاهرها الفساد تأويلات صحيحة فما يعجز عن ذلك إلا قليل التوفيق أو عديمه. وإذا جفا الشيخ ابتدأ هو بالاعتذار إلى الشيخ وأظهر أن الذنب له والعتب عليه فذلك أنفع له في الآخرة والدنيا wa anqa liqalbi syekhihi lahu. Ya salam. Kesimpulannya katanya, murid itu bila belajar hendaklah dia sabar dengan kerenahannya syekh. Mungkin majelisnya lama, mungkin majelisnya syekhnya marah-marah, mungkin ditegur, mungkin disuruh berdiri, mungkin disuruh bersihkan bilik air contohnya. Mungkin disuruh kerja-kerja tertentu. Paham dong? Selagi ianya bukan hal yang bercanggah dengan syarak. Katanya, kesabaran itu adalah yang menjadi asbab dia mendapatkan berkat pada ilmu. Apa kata Syafi'i, kata Sayyidina Ali itu, isbir ala murril jafa min muallimin. Sabarlah kamu dengan sikap yang kasar daripada guru yang mengajar kamu. Fa inna rusubal ilmi fi nafaratihi. Kegagalan orang belajar itu kalau dia lari daripada gurunya yang agak kasar kepada dia. Merajuk. Paham dong? Jangan jadi murid yang manja. Jangan jadi laki-laki yang ingin diperhati saja tanpa dia ingin memberikan perhatian. Jangan lemah suka merajuk, sikit-sikit nak merajuk, sikit-sikit nak merajuk. Perempuan merajuk tak apa. Laki-laki tak boleh.
Malu laki-laki merajuk. Tapi kalau perempuan tuh student juga, belajar juga, janganlah merajuk juga ya. Yang merajuk rugi. Fa inna rusubal ilmi fi nafaratihi. Kegagalan orang dalam mencari ilmu kalau dia merajuk kepada gurunya, dia menjauhkan diri pada gurunya. Katanya gurunya suka marah-marah, gurunya begini, gurunya begitu, so dia tak hadir. Siapa yang rugi? Ya dia. وَمَنْ لَمْ يَذُقْ ذُلَّ تَعَلُّمٍ سَاعَةً تَجَرَّعَ ذُلَّ الْجَهْلِ طُولَ حَيَاتِهِ. Orang yang dia belajar dan tak mau merasakan pahitnya masa-masa belajar. وَمَنْ لَمْ يَذُقْ ذُلَّ تَعَلُّمٍ سَاعَةً تَجَرَّعَ ذُلَّ الْجَهْلِ طُولَ حَيَاتِهِ. Maka dia akan berakibat kebodohan yang berpanjangan kepada dia. Sebab tak mahu menghinakan diri, tak mahu sabar, tak mahu menanggung sikap daripada guru yang mengajar, menyampaikan ilmu kepada dia. Dengan dia suka merajuk kepada gurunya dan tak mahu sabar, maka hukuman kepada dia, dia bodoh sepanjang hidup. Macam mana jadi orang alim kalau tak belajar? Sementara gurunya yang punya ilmu. وَمَنْ لَمْ يَذُقْ ذُلَّ تَعَلُّمٍ سَاعَةً تَجَرَّعَ ذُلَّ الْجَهْلِ طُولَ حَيَاتِهِ. Kemudian hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa idza lam yakuna la i'tibara li dzatihi. Kehidupan seseorang itu adalah dengan ilmu dan ketakwaan. Kalau dua-dua tak ada ini, ya marhaba, ahlan wa sahlan, hai Abdullah, ahlan wa sahlan. Coba kasih geser sikit ini. يا مرحبا أهلا تفضل حبيب عبد الله حبيبي خير طيب إن شاء الله ما شاء الله تفضل تفضل حبيبي نعم أهلا وسهلا كلام خير إن شاء الله نكمل قليل حبيبي حياة الفتى والله بالعلم والتقى إذا لم يكون لا اعتبار لذاته. Kalau kehidupan anak muda itu dengan ilmu dan juga ketakwaan. Kalau tidak ada, maka tak ada makna kepada anak muda itu. وَمَنْ فَاتَهُ التَّعْلِيمَ وَقْتَ شَبَابِهِ فَكَبِّرْ عَلَيْهِ أَرْبَعًا لِوَفَاتِهِ. Orang yang dia diberi peluang belajar, tapi tak mau belajar, maka angkat 4 kali takbir kepada anak tersebut, kepada anak muda itu. Apa sebabnya? Ada peluang belajar, tak mau belajar. Gurunya ada, madrasahnya ada, dia tak mau belajar. Pergi madrasah tapi tidur, tidak mau belajar. Faham dong? Jadi dalam belajar ini kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, "Dhalaltu taliban wa uzzistu matluban." Masa saya cari ilmu, saya hinakan diri saya, susah payah. Bangun malam, mutala'ah, ulang kaji, menghafal, datang pergi cari guru, tanya kalau tak tahu. Kadang-kadang pergi perjalanan tak jumpa dengan gurunya, dia kena patah balik. Tunggu sampai jumpa. Bukan boleh telefon macam sekarang. Sekarang pun orang nak soalan tak mau datang, online saja. Faham tak? Sekarang pun telefon, ustaz dah macam panggilan-panggilan. Ustaz boleh datang ke rumah, setelkan saya punya masalah. Yang punya masalah awak. Ya kan? Awak datang begitu jumpa. Penghormatan kepada ustaz, kepada guru diberikan sesuai dengan haknya. Ilmu itu didatangi. Al-ilmu yu'ta. Ilmu itu didatangi. Jangan karena punya duit telepon, ustaz suruh datang ke sini. Apa nilai duit awak dibandingkan dengan ilmu yang ada pada ustaz tu? Faham dong? Ada berkenaan dengan kata. Kalau adalah sabar dengan guru yang mungkin agak kasar, mungkin kata-katanya atau sikapnya, selagi tidak memudaratkan. Jangan ada guru yang hentam kepada muridnya, janganlah macam tu. Faham dong? Yang tidak sampai memudaratkan. Kemudian katanya,
bila berlaku hal-hal yang agak kasar daripada guru itu, janganlah sampai murid itu merajuk atau meninggalkan guru itu. Tetapi carilah takwilat, kemungkinan mungkin di tengah ada masalah, mungkin dia begini, mungkin dia begitu. Kemudian usahakan untuk menarik perhatian guru dengan murid itu yang mengaku bersalah. Katanya, Syekh minta maaf kalau saya bersalah, katanya. Ibda huwa bil i'tizar. Mula murid itu yang datang kepada aku, wal afu minkum Syekh, minta maaf kalau saya silap atau kurang sopan kepada Pak Syekh, mungkin kesilapan saya, mohon maaf. Jadi mau tak mau gurunya itu akan memberi perhatian, karena guru juga bashar, dia manusia juga. Walihada dikatakan wa man lam yusbir ala dhull ta'allum baqiya umruhu fi imayatil jahalah. Orang yang tak mau sabar dalam mencari ilmu, maka dia akan hidup dalam kejahilan sepanjang zaman. Wallahu ta'ala